Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dah hai. Bertemu lagi dalam YouTube channel Rozet TV. Hari ini Rozet nak masak ikan goreng Indian style cara Rozet. Untuk ikan goreng Rozet pakai ikan malung. Okey, jom kita start. Dulu kita kikis seluruh badan dia. Belah perut. Kita buang insang. Dia sampai bawah. Ni darah beku. Yang besar punya ni ada telur. Kita boleh simpan. Ni telurnya. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk buang hanya ikan ni Rozet pakai cuka. Cukup. Kita bagi rendam sekejap. Sementara nak bagi hilang hanya itu, kita clearkan kat bahagian ni. Gigi dia. Hati-hati tajam. Okay, dah basuh bersih. Selawat. Allahumma salli sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Ini bahan yang Rozet akan giling. Ada halia, kunyit hidup, bawang putih. Kita giling. Okey sahabat, dah halus. Halia. Akhir sekali kunyit hidup. Kita giling sampai lumat. Sahabat, dah nak lumat. Kalau macam ni dah cantik, dah boleh angkat. Kuning elok. Kita nak ukur berapa panjang ikan ni. Bagi straight. Okay, kita ukur. 90 cm. 90 cm panjangnya. Sebelum kita nak lumur dengan bahan-bahan, kita kelar dulu. Okay.
Rosette kelar rapat-rapat. Kelar sampai habis. Untuk ikan ni Rosette memang nak goreng seekor panjang. Kalau sahabat nak potong pendek kan, potong kecil-kecil pun boleh. Alright, dah siap. Okay, kita dah nak start buat paste ikan goreng Indian style. Cara Rosette, masukkan serbuk cili, serbuk ketumbar, garam masala, semua bahan yang kita giling, bawang putih, halia, kunyit hidup, lemon. Garam, sedikit minyak, air, kita gaul. Kalau macam ni kering, tambah air lagi. Dah jadi paste macam ni. Macam ni, letak tepung jagung. Bismillahirrahmanirrahim. Sedia untuk dilumur dekat ikan. Ni dekat bahagian dalam. Akhir dalam perut, jangan lupa. Sahabat, kita lumur, kasih semua kena. Barulah bila kita makan tu dah siap goreng, semua bahan-bahan ni, ramuan ni terasa. Okay, kita perap sekejap sebelum kita goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan minyak secukupnya untuk goreng ikan. Ini petua supaya kita goreng ikan, ikan tak melekat kat kuali. Masukkan sekeping. Minyak dah panas, kita dah boleh goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tunggu ikan di sini sebelum kita masak, baru kita balikkan. Kejap lagi ikan ni dah boleh balik sebab bawah tu dah garing. Dah boleh balik. Cantik. Rosette lupa waktu goreng ikan ni letak daun kari.
Tapi kalau dah terlambat letak sekarang pun boleh. Alhamdulillah, ikan goreng dah siap. Boleh angkat dah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kari ni. Siram. Dah boleh balik. Alhamdulillah, kita punya ikan dah siap. Alhamdulillah. Dong kari letak. Kita siapkan bawang merah ke ikan ni. Lepas tu tambah tomato. Kalau papoi. Kita letak tomato. Dah sekali letak lemon. Asik. Ambil ikan. Ikan apa? Ikan malung. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabanna. Amin. Ikan ni kena hati-hati sebab dia banyak tulang. Ikan malung tapi dia banyak tulang. Memang kena hati-hati. Kalau ayam ada tulang? Ayam. Ayam ada juga tapi tulang dia besar. Kita makan isi dulu. Ayam manis. Manis. Tengok tu isi dia. Manis. Kita makan dengan dal. Untuk sahabat. Kena isi. Isi. Wih, sedapnya. Ikan ni manis. Cuma hati-hati kena ada. Kena ada hati-hati sebab ada tulang. Isi dia kenyal. Makan dengan pulak kuah dal. Untuk sahabat. Masuk perah lemon. Masam-masam. Nah, syahnya. Suapan untuk sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Ni kepala dia. Gigi dia. Tengok rasa apa. Macam kepala ikan lah. Tapi keras. Nak ikan. Boleh. Mesti nak tunjuk dia punya kulit tulang dia. Panjang. Ini isi nampak panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Manis. Manis. Nak ikan. Isi dia.
Lagi nak isi. Ni kena buanglah tulang dia. Suka betul asam ikan ni. Manis, rasa rempah-rempah yang tadi Rosette perap. Ikan. Ya. Kita tengok. Wow, dia memang rasa rempah-rempah. Rempah-rempah cinta kita berdua. Cinta kita berdua. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Alhamdulillah, sampai sini saja video Rosette. Kalau sahabat-sahabat suka dengan video ini, jangan lupa share, like dan subscribe. Bagi tahu kat sahabat-sahabat lain tentang kewujudan YouTube channel Rosette TV. Bye-bye. Assalamualaikum. Jumpa dalam video. Bye-bye.